Save out, save aja, save. Dari screen code nah, panjang itu mesin. Wan gitu nih video yang upload lagi ha. Bu tar. Kita tahu hai nampak muka. Man. Kalau nggak siap ya, kita gede ya. Jurang kalian. Lon. Madami gimana tuh? Hah? Lon. Itu bahasnya gua tuh belum mana. Jero dah. Divisi. Wan gimana tuh nih? Oh, ada kecil. Sudah istimewa tak nonton. Ini juga ini loh. Udah. Nah ini saya kan bro, kami ngirkin ayo. Dah ke? Password VR le mah, password VR lah. Apa channel video na? Channel Jack the King. Oh, dia ulut ni. Ayo yung bro, kenapa sih? Ating bro yung. Dah. Kenapa yung? Now. Oh, now it's not yung ayo. Macam Hello. Keren. Oh, bro. May imot lang. Dan. Panang king imot ah. Ngati kian nga na mali kandek na kampi na gimana ni. Ya. Lawan ni yo. Password VR lah mah, password VR lah. Aro yo kedek on yo ni mo. Kat banget, join kelai, mana buat join kelai, udah tahu ban lah kairo. Obat bun sen la yo ai. Pasin lah ya. Di rumah. Ai di rumah. Kena flick iki. Ai di room rusan nyau. Arle. So not pra. We Arle password. Kau ada stay di baik kan. Oh, dah nadat thei. Puam. We Arle không? We Arle password. Rusan nyau. Password hỏi We Arle. We are sanjan. Nerusan nyau. Error dia. Jujur. Jujur le tem ya. Dah kau pergi stream tu mah. Tak ada kerja, kata dah kau pergi stream. Off the power there. Oh, yang ngah. Eu Felix dia. Oh Felix. Na stream yang mana ceh?
Oh, perajan ini. Off mic ni. Wah, mic ni. Off mic ni ki. Off mic. Mai masa man kita. Ini filik no. Mai ka stream yang ngau ke am tele eh. Apa connect lagi enggak mau. Apa sudah? Ya. Liam ni tu. Tu ni. Japan ni. Sikit ya tinggal. Lap bating sum nanti sum ni. Đã té mà kinh. Dam ni tu mat yang filik kau dalam sana. Dam ni filik cua. Sum nanti. Ram tu ni. Oh, bukan yang pa. Kurang mun ni. Lẹ kệ con tengah là thật là. Không ngam em long tu. Ôi, in group rau ha game nó. Ini. Kệ cơ. Hả? Yang clear larang tu viral na bang. Mereka berdatang Skill baik. Kami nak mau kena. Tembak klik, sup na. Nam dia sup na klik. Klik mana ni? Klik over ho. Ikan apa ikan? Họ nào cái tao ấy January hình như nè. Rồi trong là tay làm. Academy là bolo nak ya bay, dara nak ya bay. Redeem na kumno. Dap kana ngan air redeem mah. Ngan air redeem daga BR. Bos ngan air redeem BR. Leno. Dia tes keras hana yo bangsa. Charger rasanya apa? Yang OnePlus ini. Turin na. Halo bhai, halo bhai. Halo bhai. Kamu jam kena deh kena. Redeem semua. Map kinh rồi. Pro đó. Em lát này. Pro baik punya. Iya kan.
Irolom ye hok juga ya. Password WR mau, password WR. MBR tema cepet mah. Kateu EBR nak depan ni. Mah. Bang kana. Bun pelihara nang mana EBR. Milem na lekor. Cepet lah. Bok kari kas pak mana kedong lah. Lai mah. Tang wa dua lah ada. Cepet lai mah boy. Dan kari. Apa sih betul? Atau mbok kan. Dam. Ribu. Niệm tiếng nè. FKB Mềm lại Mena tu Mena Cici nak jom king Track dah bilang shit king yo king nggak kuat Masih. Cepat cepat. password 123 password 123 123 password Em được cái gì nó? password 123 yang pada you dan kuat join di antara password 123 oh dah lang depan aku win am password 12 password 12 password mah Free Fire India is Dap kena dengan anak daga BR mah try dan pelihara kan ada BR tip ya dan pelihara ban ada BR halo bos tip dan pelihara ban ada BR up keren ratus keren itu padang sawi itu First Doom. layom nga ni pro player depan dep ko queen dep kan yo na queen nai भाई हेलो भाई Video của phim này à? Phát như thế mà. First sẽ Doom. kinh quá này dọ dưới này là Nhiều quá kia. con bị xuống mà vi là ok भाई play ya play ya card ya Khá apa juga. lợn đoàn mà na Ni aspek pun entah. sợ được thì Còn nếu làm sao? Cái cạnh đấy. là kinh quá quăng con là
dan nak share kana. Bro, password. Kamu bro, Password WR password. Oh, panel. WR bro, password. Panel kan ni bro. Panel lagi. Cuk, wait player mo. Jo bai peliar mah. Ama dep BR, dep kena dengan IBR. Up bro, pang up dengan IBR mo, up. Nado menem don rta bajon. IB jo bai peliar. Iya, sih. Panel ni. Abdul lah, YouTube panel. First doom. Panel ni bro. Puan. Wait, on panel pengali on ini yang paling. Indo panel. Tak hi. Megede torkom dupa ni. Thum. Entok na. Peroi ka dong. Peroi ka. Panas. So hamra na to dung. Dung goin. Kena hijab ni. Jenis panelnya. Don naman. Heeh. Dia bisa entah. Wah. Mai ni tu kau saban ni tu. Ah, masuk. Yung si ang panel kau. Drang mai. Alam Tiba lam bahaya. karang dap sa. Ido use panel. Nah. Lam karang sa. Alam krong tu biar. Ano nago? Mantap. Krong na lagi. Mana ne don ba itho ne. Iyo, MIX. Pana भाई तू मन छा बिया. Oh, em friend ya pia tu bayo. Om gil re emo. Om gil. Gara-gara sakit kau serius panel kan. Pangan aja istir pun. Bang game này là em ra. Sa kau na hai. Eh cha bo ne su yi le. Dang le. Panel long. Ha? Panel भाई. Yêu ada BR na bonau ang dak pilih jo player if ne. La. Ini Kom, lum sampai. kom, player di gaming player di
di Free Fire player, di PUBG player, wah ini mau. La. Password WR mah, password WR. Nih, dan tenin friend. Let me gini friend. Hah? Trust me. Yang pun ngajar wah. La cek. Lain mah. Le ya po. Le ya po doi cer. Like ya kah? Dendam gue deh. Dendam. Oh, sat peleu. Subscribe Lucky Chill Gaming. Oh, play kena. Lajak stream tar mau parlot buat kamar belajar. Lajak tar lagi. Subscribe subscribe tar Bon mau. gua friend ayo pang aku. Oh ini makan kata MM iya apa dia orang. Kamu tem Makan makan mampir gua. Dia ini loh wicok. Iya. Cas untuk player ini. Redeem Sanpao. So feeling on ni lem hoa. Redeem Sanpao bat keboya. Halo guys. Redeem Sanpao mah hab yok boya bet. Bam yok dia temai dah. Hab yok nriu kill mah. Hab yok nriu kill ban yok Sanpao tengah. Hab boya gen. Demboya tam ya redeem dah. Tam ya nriu kill dah. King offline nya kawan. Yang ki jodoh tambah. Senang lambat. Let's go first. Hello Donna. Ya, udah not. Hi. Ay, nusing kecil. What bit? Ber. Do repair. Ayo ya. Ơi, cái đang nước. Tại mấy ngày cái chăn nhau ngạc phun chăn nào. Ơi, mình xin share. Oi, 8 friend, M8 friend. Kik itu. Oi, Đang abo buồn cam. thân nhau lẹ. Đang buồn cam khi mình xin té xây đào mà không chơi. Play no, you play. Kalau buồn lấy lẹ tại khi mà. Tak bilang dam itio no smite. Dam kio kelar paragan thai la dang hang kiten bo. Ya apa mau paham ya. Halo Mensin. Mam da blue di sana apa kita kan? Ada terus nah.
riu con nó. Akademena to. Mempelai apa nih? Emissiongon. Sampai nangis pak kulit deh. Anang hair wala. Menewan menus. Oh sambung. Dad dagawan di aswan. Thala bro kawan aswan. Jalak kawan WS1 dia keren ai daga BR da kai BR ang kawan WS1 Oi bro, kumno ki use panel ona. Safira Paslim. Oi bro, kumno ang pi use panel ona. Why tes untuk plan. Dewa no. Ana bro, ang ini pat ba yom ang use panel na. Ang ini pat ba pat lang na. Yogi Pro rem yom bro, te sangi use panel na. Bro mix nih kumno ang king panel. Pidai mix nih bro. Bukan mata lah bro. Tuh lah bro, tawas new lah bro mah. Nomor ba, kila pro pelat am tak daw tagi. Lah kena pemang itu ang di panel lah. Oh dia kat oh gini kan dia atau kami panel nih bro. Syuang lah panel-panel ndai lah bai bamlak rai fi ong kena panel ban lah bro. Wat ngap lah bro ini badan nasaj. Ngap yang try stream sa bro. Dia belum yelede telah bro, tak kenal kena pembantu fi ang di panel. Gila PC nih bro. Tung dang. Tim utang mix. Santai. Enggak bro.
Batai slot mana dah berkuat lat. Up kedan. Dedap bro, dedap. Smart. Kelar. Ladap. Redeem Sanpau don kamban boya nriukil sejrong mah. Bat ke boya pi don kamban yo nriukil sejrong mah. Nriukil sejrong. Bat ke boya. Riukil pidai ban yo mah parlok. Halo parlok. Nriukil sejrong. Pidai ban yo baik nriukil. Bengian riukil boya te sanpo rumya mah parlok dia sakil lakil te boya mya te sanpo. Nriukil sejrong mah. Snap highlight share ya stream jong asik perlok jong fi. Oh yang buat Like tar ya stream jong ah. yang buat status ini streamnya. Like tar mah parlok halo parlok. Penpoi galak si paulat ngan start nak. Si paulat. Oh buat status orang subscribe mah. Penpoi galak si paulat ngan start nak. Paulat. Kuat mafia macam. Yo kuai dah ke mafia na. Eu punya ubah je mafia. Panel mah tu nego minta ah. Hah? Pro ke no? Pro ke no? Malah itu ni pos aku ada no bana. Status sana. Hey, yang ke? Subscribe mah parlok. Wih. Oh, buat sangat kita share. Ho! Ready, start now. Ready berak ngan start amta. Jaldi. Pendap nak player. Stang way. Way arlah ngan start now. Bye. Main mana game? Tip guys. Free Fire India Oh, is Ma. set in a virtual world. Now face someone new. Don't worry if you
Kau ni api. Tek. Okey. Cepat lah. Ah, dia. Akadin. Double takedown. Oh my god. My god, mano bre. Balak ya kilang ne. Sikil. Sikil. Sikil, sikil. Sikil, sikil, sikil. Sikil like kill. Nata. Mày mày kinh mà pia. Come on ah. Come on Boomster.
Mana nomor kawan yang mah? Hah? Ah. Lam shaka jinshan Tebak shaki waide Takedown.
Dak belang ni wi panel lah. Tene we dat mo yem na tang dai job ni mo sau ni. Hả? Ni do X. Ni do seksi. Do seksi ah. One. Teka man miyo nga tayo tapay. Tu bertuju. Do seksi. Tayo rito do saksi to. Apa na? Kamu set lah. Ayun tu lah sir. Jadi ya. Kena. Set mo. Ayo pro lah. Siap agak miom mah. Pak mana siap mana anggo siap habru yom. Yom. Siap agak siap udah ni. Kudik mah bom lah. Cuma Terus ni. Nak lihat tu mah. Campur lah. Nah, set gun sprint atau set gun ni lihat dah ya betul. Bang apa tak gua klik am hal set shot ni gua. Sak glue guna ya. Terus ni. Oh, kan. Itu. Oleh kan tu. Ikut ni. Boleh. Ambil saya. Lâu ní anh quán anh đến nước phiền. Panel bay. Kena pun sama. Ini mantap. Kena. Ini banting aku. Yang tugasnya. Set coba tu. Headshot pula. Headshot pula. Baca gitu. Sebab tu. Panel lah pa. Rematch game rematch na bhai. Larang tema ngari yo. Kawan kalian. Sana. Oh nek sani. Bukan ngayom ni Ni panel mah. Ni tema. Ni panel loyak me. Ini ada sok-sok ni. Ini na boya. Orang juga lekil apa? Kapsul. Padi. So, aku kan set ini panas. Maam siap kau. Suwe kau siap. Ben mana siap ni bro. Karakter pokok. Aku na alam pandai una ada. Dah belang lost panel bhai. Betul. Lekil view tu. Fine. Ini SP. Negeri terak jamnya.
Berapa? Oh, ini jadi. Oh, tension. Oke ya. Start ya. Biar panel. Jangan apa betul ya betul. SPCS. Ngadap. Itu lu pen panel mingguan. Panel nomor. Oh. Baterai. Enggak ngau ni ngam em jo opat ken tu sedang ukut dah. Enjak ke apa yang ni? Tak mau panel tu. SP dah. Mem ni ujak meh. Nah tu seksi ya. Ni. Oh ni panel lah. Ketuan. Ni. Mam siap kau lihat. Nah leplas. Ras betul ya, direct dah. Hapus bagam ten ni kau. Hap ke kau na yang mau ke kau seksi. Kena gede oking nong tu. Mana mencari bro mah? Buat sini Wano tentu boyana, wano tu boyana. Panel tahap kick SP dah. SP gaman ha. Yang bang aku nak dah. Tak nyahat larang seru gun jan tak seru gun. Komen tu ba boyam tan. Teks. Oh ni. Oh pro ga so star kata. Nur dim na. Dan bah tengah. Komen mah tu ba job entah. Nah, mungkin saya sukil lagi. Klep besiat dah. Nyap dah. Kau panel lah biar Mendam panel yo. Biar bro. Antu hati boh. Kap cibi lah nak klep. Ya gabit. Awal lo kering tiba. maaf sih itu panel lah. Dah anak. Mai pendap peliar ni no. Lah em panel rumah. Pas filik wa komanu Liar. rematch mana ada job untuk panel no. Ma job tu panel rematch na. Komanu mah tu job. Tidak mendam panel em dia orang kendaraan. Untuk Bruno stream. Untuk Bruno stream. Apa sebenarnya kamu? Aku main udah Daerah Bruno stream tu. Password. We are. Aku tahu yo santai. Password. Gani na kata ne. Ang tiga panel lah. Password ni. Ada rocking. Tak kerasa. Tahu ada panel. Password tu. We are ni password. We are. Nah. We are. We are bro password. We are password. We are. Anak gila Baik bahau tentu wiyo. Mencak yo kundau. Panel bahau. Gitu nih seksi boy. Emah ni. Dia lah bersama dia ni. Ngalak pelas na juga. Jadi dan ini. Jadi dan piwina ni. Oh piwina hok. Kalau lek kamu ke panel, cong ro kuliah set kau klik ba telur. Setia, pajaga sport na. Kan nukil yo. Le no. Aku Kunde. Le. Jangan tu yang nak ban tengok. Anlang nak anak betul dah. Tebe Shaki Wade. Kibia text bet komen bet stream bro. Paham ngas keno. We yang mana? Ni em oh. Kayak tu jelas. Dia sini kau flip. Dapat miskin. Nah, ikel Sunwell E40 Sun. Exchange. Ha? Dapat ya. Ome bun skin na lah. Niat lu kan lu senam. Lu tanda. Oh, maju. Maju. Meyak rem terus na. Mai gila KRL. Krosa. Yang dep ada power. Ngam em. Apa nama?
Muốn S1 thì bằng Rem. Tidak dam lah. Bin him. Bin keren ni cina kami. Ben baik. I'm sure we bro dia akan dan chat dengan sampai sekarang. Katang jing angin. Tang ikin. Ini apa? Memang komen mana tu job? Tak nak stream dah ada. Oh, at pat bak mah. Redeem San Pau SP. RPS dat for you tuan. Tebe sia ki ar pangut. At baik perlok jang fima, at baik tar. Subscribe bro yang channel bro wan yo redeem the boya yo. Subscribe ya channel. People like new Like ya stream. Like ya stream kenang ki samsung teh boya boya. Kenang ba. Oh, the phone boya bro samsung teh bro. Ang belum Harga ni dosa. Jalan pikir tandap ngasan aja. Redeem San Pau. Aduh teh karbo on cebi mana kelah ka dah. Kelas steering. Kamu mau tiban. Panang ting. Diamond cica kan sepak lepak. Poin nasional. Sekarang sekarang cica di sepak lepak. Dan kemudian cica di sepaknya tau. Tapi hotspotnya dah. Dan enten tak ngambil level arjar di sepaknya tau. SME arjar rupau. Tar. Kloy start bang. Asik well. Ini pandangan. Kami saya dulu hidup tinggal deh. Sampai akak tu mah. Iya. Ini ikin sang kan rutli manumi yang well. Sekarang betul ya Rahman. Hah? Sekarang cica ni sepak rupau. Kau MK bang kau. Sewen ya maksudnya. Sekarang. Kalau lagi sedang beritiga. Ganten sah. Nembon dia dapat level baik trend dah. Tengok. Ini serpak lepau lem kosong kan ni yang puru. Oh. So kan kam nang gole ini. So. Oh Emi Thompson em kam perempuan. Thompson. Mereka kami di pembukaan kan. Lu hidup dekat. Kat luar mainan di pan. Karena ya fight price janda sini. Sangat dari penhiar ngana ini ke bawah susu ini. Susu ini. Anak wow ya seperanya. Mina supernya nang. Yang ditebak nang penhiar ini. Mana pom ni yo pengah hati. Ya Allah. Ya. Yang dia tu ada baik.
Tebe Shaki Wade. Kau seneng akam. On comment ông phải bảo nga mà nó on lắm mì có thể comment này chửi lại comment nga on tăng bak ada comment pat kampar ta đây nó ta đó. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Kampar kan ngam balai ta này comment kampar đó. Em hostan em tapi. Em dam hostan. Nah, Tidak mau bang. ya boh. Donori bro. Ya syai por. Ak bro por kan sebatai. Tu benar. Nampak okey. Tu bana nampak okey orang. Tak mau bro. Nga itu bro ya fi star bay itu nga fi Bro please don't angry. Don't angry bro. like slot bakat lai slot opi kasih Dekransi nai rong na kanaga last stream. opi kasih Naik currency lah bro, marngi re mender tegi bre busniu. password Ni tegi bre bahan bro, new bahan naik currency ra. Dede bas. password WR mah password WR Kar tem sing tu re hap kren de kar bro. password WR mah New bahan wat currency ra bro mah. Sisa nga kren pi kita. karena ya Oke, don't worry. Gabriel Praksi de bro de ban tu am. Dere bat konsulta. Bani itai we bani kerjaan we ban kerjaan we kin bro. Subscribe your channel, like your stream. Deki pat ni password bro. WR mah WR IP te 12 password di Pisan Pro cispa te bro. Tangga tahi bro cipun temnya tem bang. Makanya di bang. Kemari leding HP itu betre. Jadi habam jamu tu bro. Met bro. Bhai slot 2 bhai Ada bhai. Redeem. Irol bhai Sanpo bro redeem. Sanpo. Subscribe yang stream bro. Kenang mapin banyak price teh dan tim subscribe yang stream am. Tinggal tu bro. Subscribe yang stream nak bro. Kamu sukan sensai hero. Subscribe lagi yang stream lengan.
Long reban sin bersama. 50 sample. Sunpow redeem. Sanpo redeem bro. Terusnya kedok plat dengan item 100. Iya. Halo bro, how come? Kan one redeem aimnya good. Sanpa bro, Sanpa, bro. subscribe stream kenang mapintip ha bro. Sunpow redeem bhai. subscribe stream. Sunpow redeem bhai. Sunpow redeem. Like share. Subscribe stream kenang mapintip. Sunpow redeem bhai. Pendap nak player. Kloy. Pendap nak tah. Balai kain kum ne kampau re ne komen jonga ngalengok dah. Like bro, kas lot cutway. Like kas stream. Kublai bro, kublai. Ngaruk lah ada like mau bro slot cut no slot deh. Like channel apa comment. Oh, like my channel people liking, you understand? Putara dia anak. Start nak bad go. Mi. Don't worry bro. Share my friend. Ladap hi shipang ladap hi shipang ladap. Okay bro, okay. Like tag stream me. Or like tag slot Bakat lai. Like by cumi like batat karena. Bakat lai ngalak ada belajar bro. Hello, call me. Ngalak ada belajar bro. Bakat lai. Hey, siapa gini girang? Ladap setang arngut. Kan thai way arngut penjam ban gak boya kan thai. Siap pelang bebek. Deal nih ya. Deal ke piar-piar apa nama hai? It is your choice. Lionel Messi, dia Messi bro, please. Along sling. Ladap ga saya cerau. Along sling. Sa shipang ladap. Maniyo ke mas sepak tu. Ban long nok. Ini kesio nok kau sini akan long nok ke sepak terus dah. Ya ai pi mat. Macit kamu. Pidang ciklo. How come? How come? Dang dunai selengut sungut. Adlok kunong bed. Like tag besan na. Like besan. Besan slot. Like besan. Besan. Lak dep like mau bro, lak dep like. Son KD ga dah ting. Lapa bro, lapa to. Jadi item ngau yang. Pai sayangan. KD pada paran. La no. Sinu amu jauh to Di panel dia. people king. Komen bro, ngin like ya slot jang pik nang mungkin bon like. Nai ngam chem ga bau na. Komen baik ya stream bro. Oh leon rubai. Arcade. Oh, how come? Dan jual bagi Bruno arcade lah item sistem nam. Nambon bagu ya. Like R. Sedap. Do. Oh, Like slot R4R. Siapa yang R4R slot. Oh yes. Zero KD bye.
Oh, asik. Oh, lek ranya. Rosan sen start ke boya ke sin. Pakil ke pro ke. Pro player is the best. Nice bro, nice gameplay bro. Nice game. Iya bertujuh. Nice gameplay bro. Nice gameplay. R4R number PRO Pro. Romios. MI. Ngaten. Promnios. Pilihan Moruki. Lele bro, dan lu bro persiang lek kai bro, nang mungkin lak teh ban kius frank. Bhai tu bhai, pate nomor tu. Number 2. Ada pilak ban kiu silor pilak ban kiu si ban Dan hian lak ban subscribe. kius drong em bro. Pilak ban hiar sport. Lele ra dalam komentar bro. Try again. Persiang biang ken bro mo. Dem lak ban kius drong hiar sport kamsuk. Hukum stand up bro ala. Jingking nang don ye pi bro what's new dem lak ban kius drong hiar sport bakam. Try again. Try again. Sedang mau bro. Am lah bro lak sedang na do meneh. Like cut way bro, like cut way. Cut way. Okay. Oh, like cut way. Start no. Cut way cut no kedi. Oh, lak dap to. Arcade. Start no neredap na to pajan mande to. To bro to. Start bro. Ready bro, ready bro. Ngan start mentah. Ready. Start mentah bro. Ready. Pendap nak setengah untuk player. Ready bro, Sanpau ready mah. Sanpau redeem Drew kill bat ke boya mah. Drew kill bat ke boya mah. Sanpau redeem. Sanpau ready bro. Dah ready nak. Stang way ready nak keluar. Start mah. Mai tu besar tu dorong pelong. Tu sofa. Pai tu dorong pelong ah. Start. जल्दी भाई जल्दी लाइट थर एक्सट्रीम लाइट थर ngan start onta kelai light thar Start dapat. we are live start nama Start. Tunggu start. Kano kill. Sanpau redeem kill habyo Andriku mabro banyo Sanpau redeem haboya kataro. Demboya re daya Andriku ni ada mabro. Haboya bro. tak ulang kamu mulai ni Bruno yo Langsung coba aku cedin semua. Ini mai. tak ulang kamu mulai kau ini ni ada yo pelaga Iya nak. malek na yo Cedin deh beko. Oh hakar. malek kau Nhiều chấm. Mình jam hiểm em. Mình jam hiểm em. cho số ông đã dám mà Thôi các suy. Thôi đi mà. Mình mấy nông ăn còn thế. ấy ngà biết rồi mồi mát thang rồi hả Chăng nữa. rồi bơi chỗ cái đợi dạ Nói nhiều. pro player lah ini Dari yang asing. memang tentu ya perfect hah itu ini Yang pilihannya agak sudah ulangnya. Ntar ya. Nah, fungsi dongkang. nít nó ông mày tentu nó ada yap kan ya Lihat deh. Dijap kah? Jika ni gojok, kedan nang gojok kah? Om tak.
Pengen jalan. Nah, empon saja. Ini ketinggalan tangsi nak tapi. Jam kenai ke mana? Tak ingin hati aku sini. Awak tu klik ni. Dah bilang tem ni gua am. Om jok kêu mày quậy lại của em chỉ xong. Itu baik. Kau kata nak tahu berarti. Để cô là nắng chết jok kêu ke pai am. Chờ. Kan dia dulu ya. Dapat selut gelap sana ya. Yang bro, yang best epic gitu. Pai dulu. Kan dia cuma mana dapat swing. Mana tak jual pun traktor oleh dulu. Ni bro jangan panel. Wah, bro. Up tren. Kenapa orang Indian enggak ada? Ada ya, Pak? Jelek kimbek ngah tan den dok kilo. Mayang ho. Anu kanain. Maju pang uyang ada. Selika chong lock beran. Ini ikan muda. Iya. Lihat kilma. Itu cabut ya sini. Lihat ke saka. Ah, lah skip ini. Ikut no. Ini skin dulu. Tu do ada lang ang pun kilo hon. Makan kilo. Lại cam mình gọi. Chết nào lại cam mình gọi. Tapos sangar ko bigyan. Ready bro, kantor jima. Kantor jim review na ko ya mo. Macam terasa nak pun. Oh, nope dah. Bang ada. Alex, kau ni besar dari dah thịt bam. Mati pi dari dam na hoi. Dek tay dah mana? Pak lek ham Pak penbon ni penyang. Pak. Clear ga besar makat 1 point kan ayo tu yo sana. Upgrade. Selain penbang. Iya masena.
Gokil nih saya. Hah? Hak lem. Ông nào hàm ê ôm á. À. Iyo conditioner. Rukil. Hak nah, aku udah yok dan rukil. Oh, tem rastaram. So skill tem rastar. Oh, don't you have mah? Number ayo Kedan nak diap no. I have number 1. Oh, okay bro. Ini number 1 ya. Kan ini number 1. Rastar bae na number 1. Bro, pila apa entah itu mah bro. Jangan itu. Restart telak pala entah itu. Ya like kau ini, ya like kau nyawa ni na. Dah belang gaji kah terus tem sang nawa. Oh, nice. Nice bro, nice. Oh, nuts na temen penyap lah kulit. Terus nih. Terus. Melok ni mah penyap meh. Mampro kesana. Wah, pinjam deh. Baik ya. Biang nih, bro. Biang nomor 1 bro. Biang nomor 1. Bro, lah mo Bukan tips kerana. Bro, lah nomor 1. Memang lah nak kali kat wan yang ni nak jauh suka. Oh, stream susah lah ini, lekai. Stream susah lah ini bro. Bari baik. Bari ya star kau kedau. Anten ngerok sama. Ini yang Lakil ni gua. Oh, Arda saudara apa perasaan ini? Ini berikan perasaan. Kita geli ya. Panah ya Om Diami. Min nawai kuno Arda. Bayo mo yang. Ada may niamon pa ni no yum.
Kira gue Ardana. Hati tarik. Imut gue dah. Tumbuh itu daerah panel bro toh. Daerah panel. Tumbuh itu daerah panel. Pasti ini kok ama. Dapat kamu tuh combo ini. Combo yang combo ini. Tumbuh kalau ya ngobrol daerah panel. Nah, minut osnya. Kocok ya. Halo nih bro. Patna nih. Wow yang mau mah. Terakhir. Yap Yong. Gini. Oh, bari dang ima kamu. Hukum Perahek bawa dang im lah teh ni liar. Perahek baik. Ada job kayak dom trigger, Sonia lihat. Job kan om. Arngot ini juga Rafra you know. Rafra skill adalah ngati ba job kana ka dom tri rak ka. Dom tri Sonia no ka ko. Damling combo mo bro. Aha na bro mamaling Kill sokel. Dang biang mo bro. Oo bro, dang biang atu. Komen to bejok mau. Komen tu bujak bro Sunflower Redeem. Komen wood. Komen kloy hair stream. Rookie channel. Komen wood. Tiri. Oh ram telang. Oh bro, dang biang atu. Banyak mau pada iga. Stream bro. Kata Almuri no. Pat-patnya buat incur dik, pat incur teh Almuri dik. Dik king pat incur hantar Almuri. Dik bro. Incur nah. Dik king pat incur hantar Almuri.
bangun game kena How che no? ho che bro mentu Sunday ho che baj ho che kelah aduh kelah trik ban trik bro Trong comment mà. komen tu bejap mah bro halo komen tu bejap ad wangadi nerki ta bro ta yang daw atau ad aruna tadi Bro. password password VR mah password WR password WR ne ram telang kamu bertujuh mi pok game ne bhai halo ram telang kamu bertujuh mi pok game password VR mah password Apa kedan? maile kedengko Apa kedan? Mas Mat. kublai brata da subscribe tang wero jingkar ko ba iki brata ta dan like ta subscribe tang we no bro dam subscribe katli la bro subscribe gila jingkar ko ba ini brata ta lele brata subscribe tang wero Aku ke mah? Kata Nayan apa ni? Berusan. Pendap keluar player. Boleh tu bejap lupa redeem rena komen thar bro tu bejap komen sa bro naiting re tu bejap Tu bajab kuat ramai redeem. arda job oh arda ram Kantel hab komen ni sah. madu arda hab komen ni mau arda le Kado em nak yo. Wano. seksi Ah, mah. Kado em lah hab komen ni. Lem komen lah era. sam komen era mau hab komen lah mana urki ada komen arda tu Arda, I love you, my big fan. Lem komen lah era. ada sang Arda, yo, my big fan bro. Aisyah. Arda, I love you, my big fan, bro. Ruki halo Custom bana one. teman gue Siapa ngah? sup nanti Neskam tu. Chonggong asin na. mereka pelan Ini lah dong ngomong ni. payah kena ini password bro password di WR mah bro password WR, password WR. WR ada 10, ada 100 long ni. WR, password WR. big fan bro big fan Big fan, bro. Big fan. big fan Senu kau tu Arda. share tup na bro stream yang perlak kena game yang pi share tup na share tup na bro hampir na Karuan subscribe ya tu. Banyak sana. On subscribe ke mana? Ni dah subscribe. Ada ni apa lah tu?
Makan dak kurang. Tadi dia ketaan senang betul lah ni. Karena dia subscribe ni. Ya, is kamu kan. Itu kesempatan, makan kesempatan eh. Komen bro, bele sengaja bro. Komen bele bro, komen thar ya ke stream. Terus kamu boleh dia kesempatan sama. Komen bro, kloy tar. Komen thar ki big fan jong Rookie Komen, channel bro. gaming. Komen baik thar Kloy, bro. komen. Ngan thok nomor phone la de ngahane, ngan I price. And I price ne people again, don't worry. $1 lakh, first price hado. 10. Oi. Hah? Komen bro. Yo. Komen thar ki big fan jong Rookie channel gaming. Wono. Kloy, komen. Ngan thok nomor phone la de ngahane, ngan I price. Siam tiao ngan ada turnen mas. Siam tiao. $1 lakh, first price hado. Komen thar Hai. ki bukwa lek kai tormen. Komen thar ki bukwa lek kai tormen. Halo guys. Wono ni. Sekarang master. Ya. Fair. Pro dang lao pro. Pakai di kada. Mabol ya. Arasan hajar. Upang ah temu ni bro. Komen thar ki bukwa lek kai. Siap go curug lemut lah, curug go miap kang. Grand Star dah. Da brang khar. Das thing. Jangan ada. Uyo ar. Ne wono tu. Sim. Kasih. Mas no use for you. Liu hai oro gi. Stream bro, Komen gislet jong pi bro klam begini lagi gislet jong pi Mai pom dep ko. Stan enggak. Oh stan amen ni. Oh, kamu start pendap kala lepau dah. Like like thar ya ke stream kenang men yo stan. Pendap like mah. Arposan lah. Harpusan. Oh VC leader. Apa bro pendap sya Harpusan like yang stan. VC leader. Like the VC leader bro. Kaslet bukan no bro ngan like gitu. Iya ga? Bro, halo. Like thar ya ke stream kenang banyak stana. Lihat naman one top. Giống loại. Ah. Vấn đề là của đấy kia. Áo quần stan nào. Pingsan mana lagi bro? Hai. Hah? Like lagi. Jangan coba start no work dah. Pendap kala si Arposan lah. Please. Like thar ya ke stream kenang banyak stana. Mana buka like kai. Like extreme thar. Like thar ya ke stream kenang banyak stana. Mana buka like kai. Like extreme thar. Belak kasih orang. Belak pun orang. Mày mới nòng thổ được anh store. Mas tur ya. Terus dah saya you beli thổ được anh store. Phone yang lain ni dia yang belak. Phone ni ada. Phone ni Kayak saudara nah lah tak tu. Terus dia mana klam cibet lawan.
lệch clơi sát tăng lại ya bang start lệch clơi mà lo phải bạ phải phăng Yang mau pada kan ni gila rumah. sát tăng lại ya start ya ke stream lo perlo like nang Celar. oke kuno skill teh kan baik bro kan baik like share ya stream kan di buka bang start like share bro like share share thar segi perlak balik kamu bro share thar ya stream segi itu di perlak balik kai game tu like saya bro naik hamnat like re oh kublai bro Kan nomor ada. kublai. Ready nak bro, ngan start amta. Lah game. Aduh. Ready bro, ngan start amta. Ni buat bam. Adik kik ngau ya Buat amta ni. Hah? kik ngau Sedap hei. Akinga Aduh radio at flick ya buat awak ngawi. Aduh. Oh, my friend no. Yang. Sim. Mà em sim thế. Để sim hả? Con. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Respawn awaits. Good luck. Have fun. Cam nữa rồi. Mà đi dọn ra nào mà Này đang ăn ở lắm thôi. Giờ quá ta. Sau game pilih orang ini senyawa. Ini bos senyawa orang sau game pada. ya sedang berkeri jangan meman dalam tel aja berkontrol stop Ini uang kaya orang. Không tahu oh ini apa Makan makanan ini lah. Kendaraan. Up then. Được rồi. Bạn cho like không? Game. Udah kan besar bahaya bahaya mata ini. makan kan kerja say kan kerja kalau bang nanti Yo sini bang aja dong. Lan manwan salah bisa sudah kaki. nhiều kilo rồi Raspa. Kena lihat tahun besarnya, ni. main kiak dulu boleh Ya, ni. Ya. Oh, mewah tu lihat kalau besar yang nak mati. Sonuwi ni pak. Tapi kelar garam star itu ingat ni.
kelihatan kurang saya. Lek tiada ini tak boleh. Kau dah ngambil kita sampai kau dah. Kencang. Mak. Kau sampai sini apa kau dah mana? Tak bang kot lah lantar ini na. Lumayan. Kita mana ya? Dia berdebar eh. Dia berdebar eh. Masa dia berdebar. Ya lantar. Dia terak dah karakter. Dat jenok karakter. Ya kan ni. Tak oh ya meh. Ada oh sudah. Man merkut. Banyak pik apa dengan wifi ini? Yang sedang. Pasal dia ke om? Yang apa lu? Sinyal. Bawa ke minum ni ada tu. Dia pasti deh. Ini jangan ikut nak. Oh, nggak kena komen yang lain. Kena cek mah, kena cek mah. Mana lah? Kau dia pasti. Kita Tanpa swab kontrol, nggak mau kita. Mahal keren ni rastar. Mahal. Dede bawa edit dat. Sikilo. Dia buat eh. Kok real na dede bawa edit video. Hawe no. Mau berapa? Kilo king. Macam mana? Ada jam ni. Iya nih suhurnya. Kedan nanti rokil aja. Mà khuyên anh chị chế quá anh kéo nó vô đi. Hãy chú vào tổ rốt này phết cá sâu gì nó. Phá đôi giáp thì giáp hết rồi. Ini suara pro ini.
Extra takedown. Cut stay Jan. Ini banyak namanya itu. Yang lain ni dia perang. Mai panik, ada panik. Ini panik orang juga. Ini panik apa di panik deh. Rik po enggak lo. Aku orang. Mari ya Pak Den. Extra takedown. Oh kening arda masyat nih. Unstoppable. Nanti ambil kucingnya. Masyat kau. Apa jauh sana? Tangan ni sopan. Tu kerasin ke deh. Ini rok sama. Flare down nih bro. Ah. Ya, ini basket ah. Rampage. Hah? Wan ni dia along. Sejak elok. Bon kalau pelihara perawat ini kita beda bang. Hah? Layap kan orang tu? Orang im kena lekil kau? Hah? Entos deh. Bang di mana orang? Oh, prakil dia bu. Udah mau kenal. Naim kau. Yo bang asiat ka deh. Iya tu dah. Kan kucing. Hah? Bisa thôi nè. Xét cô nó. À. Penyap ko Arda le. Apanya, emang. Em sanjan kera tu suruh ya. Set iyo sanjan. Lerong yum. Dan liap kan?
lihat mana. Takedown spree. Terus am. Bensin aja dah. Batay ka pakren nang obej. Sampai kong pula. Oh, tenew pa ang ay me. Tenew pa na kikaga. Rice. Nang em ga ni akil ko ta. Takedown spree. Si beta ang gamto, si beta ang tiknade. Oh, Arda dang imbiang mo. Ah. Kleriat nih. Sao rồi? Yong ta. Tamtu kate amon om. Jam itu Bruna kata lamjat. Oh, Orian ya mah. Boyanan tepat bas na kau Arda kat dormitory gai lamjat lo. Dia punya siap bu. Dia bu. Dia no siap bu. Ini saya punya gak Juga bang gua na. Banyak karakter pat bah. Dak kelam. Dok ko hakil hi prasa ba. Ah. Sipai ba dah tok lok ar ko. Dar ko. Tak keluar lagi dah. Keluar Arda ni. Siap ni. Am dormitory kira Arda. Ni jap ni jap. Tak am dormitory kena job lago. Asin dah. Aku ni ada cerita lagi kena ingat selalu ni ni lo. Kenapa kamu aswan? Jam tak panel betai keren tibu. और की मेरिया मुझे ना Jaga. कमनी इवो के Lihat yo gimana? đâu nếu tôi mày má buôn đi gồm nó Dia ni. media Yo gini. sao này sao này Nah, telepon ana Pak. Halo. Perlu. Gon iwo kan dunia ko dia kan. Pi kuat lek kai wan bias wan na. Kuat perlu komen mau sama pi. ya bom nggak kan Yo ka. Password bro. WR bro password ya. WR. Oh, kuat lek kai. diamond one meter cross Komen bro. Kaki dabun gi ba komen 1vs1 tengin I 1vs1 dabun gi ba kuat BR tengin I BR mah halo perlo.
biar tetap coba no ke Ardana dan coba gunung program yung one Arda ong den udah kudu Thai nih. nih bro nih way kwa lại kai one vs VR bro password bro Shimra. VR mau VR password VR password Shimra. dan re dibuka lại kai one vs fontong lại kai biang re VR mah perlu oke bro toy lại kai biang VR mah kai na to kai na VR to banyak lại kai lang to VR mah bang banyak lại kai lang Last game tau kan ni WA dah kata nah tang si game mah berlak tang si game lại kai VR last game mah VR tang kene si game lại kai na ladap kene si game lại kai na VR 1vs1 dadon di buka lại kai gel ro Hai. dan gel ro San Pao. À, đi ăn thịt, yo, thịt, Kan lulun mate sepan pau dong. pak. Mem mau yo, mem tok subscriber. Debra ini teh. Sekat. Tlo, buat tot. Le de ram de fena ong kat wan no ro de. Yo fena. Pakanya ro mah. Sampai tadi beri kelang kecil payah cari bro payah cari Om hoi ga kon ko nong. payah cari bro king dapat payah cari halo bro halo gitu kuat like kai stream one join mentah bro one has stream bro one has stream like kai stream Lucky channel mau bro like kai stream jong Lucky channel kan bro subscribe yang channel like Ta start naga mah. Oh, ngan start am ta. Net yang selama Ruki start nak start nak mentah mah Pun ha trong spek ni dah trong spek ni tak dah. pendap lekar lah cang mah net pendap lekar lah cang start kan like saya ke stream halo stang like saya ke stream bro brother up friend yang kapten oke bro like ya ke stream stang ar like kloy instan mentai like kloy stang ar like mau perlu like kloy stang ar like thar naik khamna breaking instan mentah Kan ulat hame jung. Ante hanga mem thar naik khamna breaking aron ya. So ready bro ngan start am ta.
Ke skill pila ban rak kat bamono rak dormitory rak kai ro beang baik. Ready bro. Ke skill pila ban rak kat bamono rak dormitory rak kai ro beang baik. Like thar perlak sa tangar like start no. Sa tang silat mo perlak like kloy. Dah. Like kloy tang silat like kloy. Like sa tang iweng instan mentah. Like kloy naik kan mo pre like kloy. Nriukil bat keboya mo don kamban. Yo nriukil bat keboya mo. To ready nak berok mentangan start no. Wei. Yang. Ar. Lai ngan start no. Jaldi ready no. Pendap no player. Ready. Like stang iwe perlak. Wei ar lai ngan start no mo. Bau hey. Stang ar mut. Dedap mirip biasa. Hey. Tannya bro, bro, like stang. Poem king. Tak bro. Start nama. Start nama ada sana. Yang sawi beruram. Dap nama bang. Leo report kat dia dok am tu sini. Tawi ar le bye. Dia nang mana? Hah? Yang udah apa stream. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Respawn awaits. Good luck. Have fun. Đánh nhau mình thua nè. Đội cho mèo vui nè. Ada sampai na adalah hal apa. Studio harus subscribe ke. Olga. Dah belang. Sarang bhai ma. Nya pausan no ta. Fuck you ta ini so. Teman negara. Ini turun ada. Niki ini naik dah. Orang no. Dia buat kendam no yap. Dengar kendam Arab keren. Ini tu lacar. Lihat kena kena ini. Like thar perlu ya ke stream lo. Ya belang bon pro player. Nak lagi dah. Leksil kau ini. Ông chỉ mà kena diam kill lah tu. Mana ada 1vs1 sangat tema. Nah ni ke bahaya ni ojok leksil macam ni. Mana? Tinggal tinggal.
Itu ya am. Nang wida lang dayap. Tapi Yusuf ngaknya nang si John. Ano ni John ay bawa ni Oksal? Oksal. Kaya, ang tanakan yung nasa siya, ito lakay dire niya. Hampir ikan ya mana. Oh, try to take down. Ya, Dah bilang jap siang. Triple takedown. Gua lama kan. Oh oke bro, cek tahu. Only cek. Oh, only. Panel hai sang tu. Em có máy. Em giờ only mà nè. Ini nó. Tanah. Ini satu. Bisa. Ini mah. Kakak ni spot dah. Ini gua only na. Itu ni dia. Ini. Lah ni phone aku na. Biar kuat ni. Ada aku na. Ini. Mana apa hat kami ya, buat itu sebenarnya. Itu juga ada ini. Kan aku lakin je. Siswa. Gerit. Gerit ke. Siap harusnya so. Dah, lihat rating. Apa? Sifat katnya ada sifat katnya. Mampu sudah karakter dia apa? Oh. Negatif faktor ada bias semua. Dah, abang. Arkil king. Ini ada Arjun king. Dia mau nak umah. Iya bu. Iya mau. Iya bu. Oh, Ardal dia mah. Main dulu kan ini. Pasti yang gampang. Musabkan ya nih hai terus ada. Unstoppable. Something begini baru na agak susah aku. Halo, gila aja. Oh, Assalamualaikum. Kau nak yo aku rasa na.
Langit ke onding yang apa? Ini kan. Lihat mo. Pakai king sebal check dawat ya. Dapat flashing. Langsung dadak set sama dapat story. Langsung dadak set ini. Langsung dadak set sama dapat story ini. Ini keberuna ada imam kan dan dan mana maaf kita nah super đang rem Ini hai. Không hàng gì. mà Ini kenal untuk singrai. Ya, mày phun kinh gì giờ thiệt thôi gì pun nó không có lắm. lại là kinh gì mà sốc kil gua ta Try tinggal tahu aja sir. anak boy kan gua ya pas tu bang macam kita sini ya Mà câu của mình vậy là Iya, sing. perannya dong Jan Kayaknya ukuran dulu sih. off đi off. Em tiêu prang rồi đâu, off prang. Cái này. Ê, này dọc kinh nghe đâu. Nè besi gede orang pelan. Kene kan ini menurut kau tak besi lah. Buatnya gede kamu. Suara keluar. Arda Jan Yang endek bang itu kian pun yang dia handan. Ini ada kuliah ni. Dah. Bang ni. Asik go. kena ini berumah ya Ini yang punya. kita mana ya apa kan Ya. no kasnya berbuat nih Terus ini bahaya orang. Tang pen set kau dulu lagi bro long. Tapi saya pun set kau.
Masuk aja nih, kena. Belang ni ruas na. Ada mas makan uras siapa? Uras ini. Liar turan start ni. Kau emang ya hari ni, spoil master go. Rokil way jirokil way trakil, away katlet. Cibon ni sini uras. Peniap Wah, waktu. punya. Peniap waktu juru mai. Gini uras. Ni apa ni gila? Ada uras tu. Kau ruas, ruas kah ni video jawab ya. Uras mau tempat rib mau. Oh, gerib tu na. Gede kan bro. Gede harus seluruh. Uras tu parenya bo. Lihat kan. Lo monggo emang ya hari nah hari kau tu. Ni gue hek nah dia katanya nah. Aglu bola. Mendat dolar. Fuck nih, sup nih. Kena keluar kau tu dah. Kamu selat beli ni. Teman. Dap ni mudah banyak ha. Betul nggak dapat orang saya. Cuma rasanya nokat ya. Apa yang kena gini karuan? Apa yang kena gini? Apa kena gini mana? Ada pak dulu. Dah ni. Lo yap keren mai. Ramai ka yap keren. Yang 40 masang level dah. Itu ni kan. Oh lihat gede. Nanti Orion umi. Beja keren. Congak selak kan ngani kurum gua. Kan macam sih. Ini Dah main ini dulu ni. Kamu mulai ni kau. Katu dah lama kalau dah use Orion nang job aku. Zero kill tem ya redeem rang perawat sendiri. Boyaro zero kill tem ya. Rimas game rimas ka game dah kau. Apa ada kau mah? Don kamban yo kill drill kill strong. Nang ban yo redeem. Bro, sorry. Phone king. Kagen bos Kenra zero kill tem Kenra zero. Rematch game one join. Kill Rematch. hapan yo mo. Drill kill hapan yo kat deban boya mo. Pun ni mela ni lem nu pun mo. Drill kill deban boya ban yo redeem sanpo. Arawingot. Bang, kamu yang terusan yang terampang masukin mana? Kau biar tension dulu ni. Kene deban yo live sunlight mo. Kan lagi apa? Dem yo live sunlight long restart deh. Lam. Hello kita ni. Maaf jor tu na. Jor na altin tu. Jor so sla. Wow piat wow semrit wow. Senam. Ta pithet an tet wow piat wow semrit wow so wow sla. Ha? Ta mesen ga scanner sangano. Ta. Klart spannen samlet. Besang kan lihat. Spannen yang mereka lihat. Kalau mental kuan sebenarnya. Memang sakit dah. Teks Bukan kan ni nampak kata pengaruh sistem lah.
Kuan lagi bro kan tu ini. Bah spa holos tu lah. Like thar mo, like thar. Nanti sebenarnya liar. Kini hapan poil live semua kanang start. Saya ngasu ya. Dampoy live san tembang restart kini mo. Like thar ya custom naik. Thar itu like thar. Thar itu. Keren. Medang Rom. Dengan không? Ajo hol dia berarti dengan Pun ni ngathok ni baik thar. ngale Pak Embroyo Yusuf ya. Thế thằng chụp tar kena kau. Mari lihat sekretaris. Om benda live flame jo dia. Okay, don't worry. Man start dan selesai. Unlock. Okey. Hai. Mai mau komen mah. Sunflower dia mau kan mah. Jaldi bye. Mati belum yang ini. Tahu phone tahu keren. Boleh. Tahu dia mungkin. Ada belangnya kum. Saya dia tak ini. Tiba itu sepak na nuan me. Tiba pendapat itu sepak saya tak sustain no lak kilo sundut arsa lele saya am tak serius. Sentes kanar ni. Cek lihat. Senyama lunch safe. Macam lah ngayungan ni. Cháu bộ cả chế dùng rồi ạ. Like, share, and subscribe my channels. Like, share, and subscribe my channels. Rupi channel gaming. Keren, dengar không? Hoa đây phải kê gì brun nè. Start nào kamu? Ngangan start nam tama. Like ke stream jangan. Pro ra lihat ayo. Benar, nafsu. Pro benda. Yo bro, pro tu lah. Kita nggak gelu mau ke shit mau ke. Memang standar kamu ada. The job mau ke set Kita bro lelaka, kundi buat gila. Tani buat sentes kana. Timna aku Sen skana ruhangan senu. Password WR mah Password WR mah. Mete no tok lem. Nuduk ni mem 4 miliar. Mới nghe comment nói chỉ đồng bộ ngầu mà nó bật quạt lại khai tournament. WR lah ngan start nama ta. Ready bro ngan start na. Ki bật quạt lại khai tournament ngin penilai Cynthia. Cynthia mo lại khai tournament Cynthia de Arjar press. Bayrung si live ho. Bayrung live ho Arjar price. Benengkong de Arjar. Start nama.
We are late. Ready. Yo kendek apa? Nope. Ya dormitory ni, kuat boya mau. Tham sekali. Brosman. Haben Mitsubishi. Đâu tham beda. Spiderman on road tan. Him king Ready. Oh, jangan wadang dap kota yang. Dap pasti. Ni siap offline lah kumno ni kick no. Offline tu besar kick nak. Oh, jangan. Depan Felix. Depan ni. Pendap nak player ngin start amta. Susan kita ada pukul pada tampil tu ni. Why go sim go? Kaya gue belajar Free Fire India. Kau pergi ada? Ada. Hey, orang pilih ni mana now? Mau ramai ini keren romantik kan kolam. Jadi kalau ini pagi ni aman ini. Mana baik kalau ni. Ada nak teks lewat ni. Subscribe di channel, like dan share. Video subscribe ni apa ni presiden? Naik kata ni. Nak bau dia bersiap. Lewan yer keren. Betul smart stan. Keren. Smart. Keren yer. Betul. Depan ke? Keren. Keren. Kali kat mana? Angkat mana? Untuk cross ni semua ni. Ya, kat mana? Kau angkat dia. Berapa? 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 Dikenal orang dah sana mah. Kibar. Oh. Mantap ni. Nampak dia lah. Ada lu tahu friend. Kita kuat. Bot berusaha ngeni puli kau ngapla kan. Ni kau nak ayo mana pedan? Sedap kan? Kill kau dah pedan lah dia kill cahaya. Yang kau yap. Yang semua. Yap nama. Ada lah kam pilih kau hai. Ana hai. Sing fun ni.
Dah kata gon dia. Dia terus di sini. Mesti berasuk ni kan. Siap tu spot jung tak download pa. Ni lon. Share yang itu bar hanya feeling. Biar yang ngam. Harus lebih yang on lah, harus lebih yang on. Download bagi share besar kan. Oh tadi juga. Dari boxnya mah. Nah, siap tu box mah. Oh lihat, from yang ruak kam. Pihak dulu, satu ada. Sedap tu ada. Kalau yuk lekil lah. Penjat kami ada sekinar yap boleh memang los no. Yo yo kata, kejak dia bu. Sedap kau tu. Sedap kau baik. Mari yap mo. Panadin pekedan. Panadin. Oh dah. Oh lemik mengantu naik klik hamil dah. Sana je yang dah teman dah bro. Dah siap ke teman dah bro. Dah yap king macam ha. Tapi yang masih nak. Mai tu gondel dia. Jangan apa dia siap antren. Misalnya. Felix nak ada juga gosen teman. Ya, saya naik lah tu kata. Oh, baik. Yo kami ulam cuma ya om mana. Tak ulang. Apa sekarang? Hasil ni baru mana set tu dah. Set dengan kamu tu. Lah. Malah hasil kau nak fixlet tu. Emu siap main den hasil. Besar anu. Pas gimana? Oh, saya usah Spiderman dia. Ada hasil. Made go Felix tak naik. Yap son ni dah gila oh. Mendap son mah. Sabi kon me or yap son. Kedanan cuan mai. Sing nak dekut mah. Dia akhir ke. Nu bhai na sab aya.
Sắp ai nào mi. Gặp xuân đi này. Sắp độ. Nếu hỏi nó. Như con u Philippines thằng ngau rồi nè. Như Philip atas tadi. Oh, Kata tu ni kita usir kang lah. tidak tahu him ke kang lah sekali ya. Merulak eceu lek tahu him tu. Sabut juga lah. Buan. Dah imba. Tak mana awak pro orang kan? Hai kej pol wateka. Pro kita ni tak lebih kerana ayo. Niak tidak, lang dah mutang kilo ada mata. Oke dah. Kecil ni. Pak keren ni mes siapa tu? Mes pak sun na tu. Mai meri ap sun thej. Ndam ap sun. Kenapa vai ap sun? Lebiang. Madam phet lah dah hoi. Tik kenapa vai? Ngaj jangan ngaj jangan. Atlah. Pai penuh ha. Medium ni. Ya bos, kenapa? Gitu. Yap nak keran? Ya. Kalau sun ni kalau. Ni punya mah SG dekat ni. Like so ni orang spray. Ni orang pun. Jiro pelain dia. Jadi semua ni ada bonus pun. Mero zero ni. Aki ni tu sang orang orang saya. Aha. Oh sini spot yang kejung sini. Spot sun narot sunat. Dah yap kan eh? Star star. Dah yap lah. Star kan ni entah. Besar nama yo. Ke? Mana? Oh, besar hair yang besar teman. Ni artinya. Besar yo macam. Kadang ini dia ano. Sekarang ini yang go. Ada pelacung lo, kan ya? Ada kerja ni. Tolong lo ni. Teri ya. Ustaz. Gitu kalau untuk Ustaz. Dia ngapun boya nak ke? Mana lah? Punya ni. Ah, lepas ni betul. Ya mah, oh tu. Mirain mah kedan. Bilang dah yap. Saya kedan lah, nak ini. Oh tu. Kedan. Nang ini kan. Oh, cina nyusai. Wow. Oh, cah tak cerong lom, pai siap kemen, macam cerong lom. Kat setengah yang baca headshot aku. Rakin ni bukan lo. Iya betul. Kenapa Ustaz ya? Takedown spree! Siap kedan. Kada jom gua tes spot anak kedan. Umar cak gol kalau kami rendang. Dah, nice. Baik kun boya kedan dah. Tang em ni segawis naga pro. Nah em sa kedan supanal biang. Kedan, mid na. Ni global rong stem ah. Kani lại pai lại kan dak ngah thau nang mi thla le yap bai. Mai kani hanga nang imbe ko katene peniap na. So standard no. Je alok ni. Je alok. Bukan cukup stem na ni tengah tene. Oh, tahu ku rong stem global lah. Tahu sama. Sama ni.
Ya, ini gue penyap kaking dan rukir gitu loh. Emang kom gue. Kan ya penuh nih. Tak pakai masuk kan. Ini. Pasti main lah. Amba apa? Ah? Ya, Kani yo. Kani so boyara. Kaki den. Yo pai. Panel stani. Hamni ore. Den oh. Hah? Sao đam phò sẵn kil phò tè. Penyap mah. Penyap bang, ni kasar rumah kara. Lami de yap ai kan na. Apa yo? Noston. Tak apa. Masyat ni ya. Pun arka gon secengah berak go gon Di mana? gon jengah be dong. Mem gon jan go. Hah? Traktor go alok ka. Oh. Penyiap sunyo idat yang yo yang sikil. Dejap ai da tenai go. Kedak alok jadok dejap ah. Tiêu cái đền sạc lưu lang dong lắm hoa rồi. Ý dạng karakter Ini quá. tu mah. Karakter gọi là mà đây kun bây nih gue gặp đây kun sun. Cái nín đến rồi sạc lưu. Kapten ni. Kenapa ga anten ya ba? Kejak kayak dia udah tamat. Dapat dan kan. Keren ya. Cara khasmatik orang. Oh, kena bahaya kau. Benar. Benar. Kamu yang tetap mengerai pandai pek lari siap. Benar. Cả mem cả trong gọi là sun war rồi mấy sport sun nè. Kami kilung tu. Đây. Ni lo bang bang lai lao dah. Mem yok lah. Mari ya tu. Maria lah. Mem number 1. Betul mah bro, how come? Apa dan betul how come? Mari ya. Dan nang job ramtan nama arba. Dan number 1 ra. Kan ayung. Rematch. Rematch game. Rematch ke game tu. Rematch Rematch ke game. Best itu. Mari yo tem one as one wadah nuk tak ada. Biar makan tenena. Katena tu pro la mem de ga de bang sa. Mat kau. Ya ya otone pro. Oh nah he. Kelak me wow hair penuh apli you know.
Ada kayak 1vs1 na, 2vs2 na biarang lah. Nó đột mình lòng nóng chết rồi. Mà lại chỉ nóng nó có chỉ nóng hồ nắng thế rồi. 2S2 to. Ya stream ngantai dong. Ini EV deh. Kayak EV nih. Yo mình đi đấy rẹp rồi. Hay 2S2 mà. Để lòng phun gạt tết thì tuổi đúng không? Thì một thì phải World Cup thì chưa được mắt mà. Chưa được đẹp rồi thì họ phải. Lại có một này. Gần lại cũng gạt tê hết nè. Yang ngalak kelas. Kata tangot. Dan lai chua kan cis kon ars kon. Kai yo chua. Man. Yete na dor mo. Emi por biang gathi lam wi channel Levi, lam wi channel Levi, lam do wi channel Levi. Biang ke bai. Lam wi channel. How to smart du la wi, how to slam. ในพระนักโทษไว้เวในเวเชวจียสปอร์ตไทม์ยิ่งแซ่บ Let me tell. Song Kom channel. Lalu like kau terus ni one channel. One channel mah sebab like kau terus ni. Dia kena. Atau. Kenal kui 2S2 deh. Oke, 1vs1 na, 2vs2 na, talong sih. Dari UE na. 1vs1 na, 2s2 na. Nah, Itu S2. Aku itemat memang marksman ahoy. Masman mam đâu về mày đâu, Felix làm nốt à. Saya le ngambil lagi. Flick ini ngambil standar auto. Tahu ngambil ni. Nah. Iya mana? Thế nhưng cái đấy. Orang mitra nga. Oh, iya na. Ay, bas. Stream na yun. Yo. Iya, program nya stream dah seram mana mau. Tahu. Tinya itu na Flick tidak ngambil mana. Yang dah cina gitu. Ferry kata riat lah, hoy bay memang kuat lah. Gua le pendam. Kendor hoja ni. Dia pendam. Memang kuat deh. Làm đi Morky. Sagan mau usuh. Tengok gil. Jangan. Karena kedan kok item mengadang om ye warna. Oh. Oh ya. Dah bang kamu New York payah jonya. View nih. Yang hakar kan nih. Morky ID room. Nah, item tu S2 lah ngambil silong. ID room lah. Hah? Him king. Banyak masih di rumah. Atau mata. Saya langsung siap. Yang item tu S2 kan. Main buat password mah yang. Asui. Adlam nam. Mayu ada nu ya? Saya ngambil. Oh, mah. Varianya item mana? Tak anggap. Di ada ni. Yunin trong store mungkin. Oh ada bayat itu ha. Ish, good keadaan ntar ada bos. Ada kok kan ya bong semua. Oh dia. Dari dia tem. Ada ni kabel soalnya. Yang ngak irol ya. Toh. Dah bilang begini, pro ini ngambil na ngam ni. Katoy. Start right. Ketimbang ni game. Kat bang. Start. Tak tak naik hak surau dan Muslim orang itu. Memang tumbuhan Lagi mau. Kren. Free Fire India is set in a virtual world, and is not based on the real world.
Irol vai. I fight, I eat again. Buram na baru. No buram. Ada kan no buram dia. Ini. Ada. No buram ya orang. Irol. Yo off mesti pada. Lelaknya. Good. Pilihan ya, betul semua. Ini mana? Oh, flick. Hey, dah Ya, soal enggak. Yang, hey dah. Hey dah. Soal flick nanti alek pendek. So raw ada tak mau tak raw flick. Ya kayak sini. Langsung sini kau irol lah. Tak gelu flick na nambar one. La. Kedan ya apa film yo bang ya. Siap untuk son ya. Kedan. Ini bang gua tu lah. Double takedown. Flick ni. Detil lah flick. Flick na ya ando ni dah kuat agak ikut walking dia. Dah hap one vs one. I not on ya. Bow. So bro Flick. Melat no. Làm gì nó lại tăng đam ấy chạy vô. Ini lah dah seram sini. Dạ bang. Nyari nu buat tenan satu. Kedan. Ramai terus tu ini. Kedan nang jero dam ni. Ini lihat. Dah mau kena dong poem pos paro. Oh, nuyong inayat. Father ah. King nayat. Oh, sila. Power off no. Dari ojon jadi wana stream alam lek bang ke finaya. Hey, lihat kena am. Mai Felix chon biar gam tem ni go. Belum lagi sih. Dari Felix na kunai na dah kat bak. Kat dia na. Ini dia apa? Oh, cyber makin apa joking na. Lah. Terus minyak. Jadi ni sudah ni. Depan ada lagi roy ni miye kan satu. Ni mana baik? Dah bang. Semua orang makan. Dah kena ini pro ni, dah aku pro lah. Felix lah. Aku tem lah. Tempenya. Kawan karen mentah dia. Nyam ngaking. Ini kau kelai ni pun ni. Nanti ni kelai nanti kau nak mentah. Error. Felix na ada kut na Felix aku.
kak bang. Mereka tuh lihat dong. Lihat nih, sana. First two. Mana ini dia mana? Resep. Betem bro flick. Sawi ya. Mana ini dia ngap ada. Dengar ini. Anak kami kan punya. Design ada. Hah? Penjap programan dari push lah. Takedown. Betul ngayon. Betul wah. Lor, ngamen LinkedIn mo. LinkedIn mo. Ngamen thao được LinkedIn mo. Mana join ini WM na stream. Nyangut perangut atelan. Tem mau flick no. Namor ya kan. Tem flick tem. Sup. Sup no. Mata mau flick na. First two. King na banyak gua. Mama semen dah bau. Depo ngamen thao ya kan. Sup madak flick kan. Mara jerukil atau lihat. Oh, king na la vlog ana. Banyak king wait duduk offline lah. Nang bon với dây lanh nhật dọ đây là phi rồi đấy hấp nè nào mà Okay. Ini deh men thao deh. Mana yang ngalih dengan apa ya? Benar. tem vừa là strike nhà này đã dập kinh này đến Pendek dan lah beberapa First two. Ngampen mai ngajiro. Kan enggak deh. Ngarti dikit. bom của mày nó Kok sekali yang ada pangan lihat itu demit amat kan. Lihat ini orang bisa beli dengan mental. Ini orang mai kami ni dengan hati ni atau jeruk tinggal. đã đang học thành ra này xin gọi khỏi xin Như tangan con đi nè. Ini namanya kuning. dập đó First two.
Lek king ah. Kena. Mana dia? Kalian cepat dia. Mengalir sih. Niat paling betul udah kemana? Begini menurutnya udah berang. Kik. Ada ini. WR mah password, WR password. Ah. Ntar king to nang practice. Jangan praktis. Enggak mau. Manusia ada bang. Gede dan lupa. Gede training. Yang demikian udah mati mendak. I fight. I eat again. Ini enggak bilang. Scroll do. King, scroll do. Prepare mentau kadang musik. Hah? Em kira. Quả đêm mà ở nhà đâu. Belang. First, Teh nih bro, nah. Tomat nih bro. Oh lah, kalau kirim mana pula? Senang apa dan asli itu kangen orang orang. Aku Lama ada game. double takedown. Khor nih bro. Gani coba. Gani ada rem nih Pak Ba. Rembang na tanga tetusnya kesan juga pada nak kena ya. Tak mau dapat siapa Setelah singa baru sempat tentu ini air kamu nih sebenarnya. Ini juga pergi untuk apa kalau pasien. Soalnya ni sini ngasih sih. Oh, lah boleh ada salah macam arif pula. Lihat nah lakum itu. Oh, em ham cái này đó. Yang ada di Sarawak atau Nasrani juga, yang ada di Sarawak. Oh, ada biar cho langsung membru deh stream. Ada biar jangan dia.
Flick. Ten flick. Keren maaf. Bang. First doom. Bam jero mau itu. Hah? Dia pun sponsor dia. Kalau sun. Apa bontin ni dengan bontin. Halo. Oh, kumta hai. Siap. Ini dia nih bro. Bam not. Lacking lah. Lah, tapi ini gini. Last game atara. Pun pun bam jero kill ke si gelar. Ah. Mhode flick mhode keren la. Yap yaw. Lah baik dah, langsung cek letak kan. Masih ada yang jago panjang ki. Nah, biasa cik. Lại nó đi lại cái phim mà khác xem đi coi anh ăn ngay Hap training flick me. Training kira deh. Password way bang, way R mah password. Way R password. Password way R mah. Ni penuh hai. Yang join ini WM. Oh, dek. Ni sekarang. Ini start. Now start. Free Fire India is set in a Free Fire. Ganian ketim duduk kau. Mai mi kau lengut dekat mantai bro ini. Or mi sota.
Revenge tastes sweeter with superior firepower. Ini là tôi thả thăm này đơn cầm mà thả thăm đã đơn. Lại cam một flick nè. Zero damage bang flick rồi. Zero damage rồi. Phần bam rồi lại. Nè. Eat a depth. Ini ngehoi ini. Ini kok nang lag gonna dia yang selek gini tinggal. Double takedown. Nothing. Pro cái đẻ. Ada bilang celek tim jam ada. Ini arab jual narki. Mana? Mana lihat jauh siap lo. Mantap. Pach kini yang siapa ye bak bro kadang-kadang kau. Cari intan keden. Cari intan keden. Mungkin lagi lo dah bahaya. Mana ni dah? Kau ni. Ini pun. Semlat lah. Tidak ngaruh pun. Semlat lah ni keperluan. Tak ala ka dep tela. Ana. Pach king boy panen. Agade gini beruhap warna stream iwa moye pendram. Nam warna stream mame moye peran. Masih ada selek ni ada lagi orang ni. Oi. Ini jangan jerami sudah ada boleh ya. King lah dok karakter ya kan lah. Macam zero damage lah cara. Jalan dep. Panang ni titik tem ni dapat gani bisa gantung. Bahkan ini yang mampu bertumpang ayo. Pendek yang ingat keden. Daram John lagi John. Dengar John. John membru dalam stream. Bro, ini membrun lah dikine bro. Oh, dah. Katen ngarar net keden katen. Maaf nanda ni dah. Password WR mah. Password WR. Bosman yang ada. Password WR. ID room yo kata. Yang payah mau pakai screen M. Password WR mah dang thok pau ID room ta. Oh, dok belang. The time king. Emote king. Tanat macam dah. Tim hari dah misalnya itu mah. Lem hoi cái đấy mà nó mị này tem mà rồi phải đấy. Cái bon skill nó. Ana, cái bon skill cái gì? Tentu ke rangin pun. Kan skill cái VR rồi.
กินหลอดลักก็อยู่กินมาต้องอยู่ด้วยเดี๋ยวจะเป็นตู้ เฮ้ย ได้ปลา เดี๋ยวเริ่มน้อง แต่เลยนับเลยเสียยังไงยัง password WR อันนี้เองอ่ะMartin on the king lah yang kejak opat join password WR mah yang opat join ni lock na stream Sirama lah ada mau join lah dem em na password WR mah WR Sari op mukisnya password day 12 password 12 mah buat arah mem nih 12 password 12 mah friend password 12 mah kelai 12 tu with Amazon 12 gitu entah nih itu irol kadep buat ini 12 irol mau kik password 12 irol mi ha me bro mi ha kende ad im em yo tah kik update king berat pat pian ni pat speaker Hanpian itu nih wite mau ngamen dia nggak? kik tah kik Itu nih wite mau ngamen anu MIS. le keren ada keren Join tuh lah. mem yum em ni ada Yang ada mana ini? Iya, join ini. password 12 mah 12 WR password WR mah cina nang tinggal ni nah si sandraw na live stream lah ta live stream ngakuing dot Ofilik open aduh ping ating ah Ada dia dengan stream. mai ad bro gona king bang na fi ad bro fi tempat ini Free Fire India. one vs1 mentana mentas dang na 1 vs1 mentas dang na 1 vs1 mah okay. oh để dập cái kinh nè lẹ có sao ram dọn lại ha có sao ram dọn lại tak ya kalian tu ngan ana ada 1 vs1 dep ane Klik na dep padai Nan sembilan aja. Nan sembilan sistem terakhir. lẹ miệng lại nè đấy vừa
Nan tama. Asyik Apa kita nang bayar tahu. Bayar semen dan kamu dah. Oi. Iya aku. Memlat deh. Iya, ini kayak kencing yum. Punya be. Wah, ya cerai. Punya kau kena kat nah. Oh, detem kau. Oh, dak belang. Template. Hampir mere. Tetap dia king dalam pet beja king lah. First two. Liar. Liar. Nó Tak nak kencing ah. nhau nè. Liar. Ngerti. Melam yem kan no king de kutlat no. Dah. Continue dengan dak ini mah. Nah, ada trainingan ni. Dak ni ngah continue sengan ah. Dah gini perlu ada ni. Lihat. Kalau ada flick. Lihat. Baca apa? Game ni dah kami dah gerai je kan. Kada ada king lah. Wah flick ko jor ada nyandam. Tikuran orang sudah. Ana. Klik paju kuda ina lek sedikit. Isi baik. King tu chon lại rồi, set king smart. Lại bây giờ cao tu này xanh cái mày. Tia vậy, tu này mày. Tema. Biar flick. Kau mangga flick lah. Hitam sedikit. Tema. Kerek kamera. Dập xuân như vậy bạn. Dập xuân một flick. Masih lagi. Iwan. Ada tim ikut. Ada ni ingat. Tim sejauh ni. Klar. Nanti ya episode saya kerja lagi. Yok kill mereka mem flick kan tu. Oh yok deh. Kepak.
Yo the class number malas kan. Oh, lihat sini bau. Oh, lihat sang rồi. Iya. Rõ ha. Terus melihatnya. Ada berang na flick me. Mantam ga deh. Mình nào ini? Mình nào thuộc cái khá. Cái gì đó? Mình thuộc cái khá. Cái bóng dài bờ lộ nó. Thế rồi. Dek kerol dulu dek flick dek. Wah, ada benda ngane. Macam ngane Arab Yubang Pipan. Dek mata rastar po ini. Lemtem gini gue oking na la. Tene wa ang mi ko ama semen na. Free Fire India is set in a virtual world. Ini di bar. Tara. Revenge tastes sweeter with superior firepower. Ini na ida kata oking. Oh, itu. Ngelag aja. Lat oking mo kaman om. Dep ha tu lagi sikit dah. Ah, me sang oking yen dat. Ini lihat orang bilut tu kan. Nyatanya sempit bilut gede ya. Maaf beli ni. First two. Yum le. Iya ruga king. Kinara le. Am khan kar ro thorai. Hell rush keluar ke dong. Hence plan boy khan konon go. Hola skan me tai. Ngam. Pendep jaga ni mah. Dep laskan tak mah. Nó được rồi à, biết được nhìn căng thẹn. Mafia lah. Cái kia coi như mình có đâu là cái kia. Mang gì kau khoai thiệt vậy mà? Dah berang mana tim Hasdan? Dah berang mana? Masuk tim tu lah. Ada ni. First doom. Mana yang ni tim? Ni mana tim ni? Ma pro ga? Ha, mera pro ma? Ta. Kenara yok enggak? Kenara itu Wijan. Charge phone में Dah tunggu phone dah charge dah. Ni belah bang, si bonan en. Ni bro em nom yang rim nom kendek ni bro ah. Kai rim kendek om king jom ni ka. Kam jom set ko le. Oh jom go. Jom ni ka. Or clear. Anda sikit nak tak jom. Masyat ko na. Ana.
Ini kan bergerak musuh ni. Untuk ni ni. Ha? Untuk Iwan itu musuh ini ya. dulu ni. Ada belang ni. Untuk ni ni. Ya. So na king perah kami. Jadi kau ya, terakhir ni. Ha? Ikut ni ada nak kedengar. Ni siapa ada yang sebelum. Pro dengan tak ke panel lah. Bagus. Panel ni. Ada panel anu siapa? Njere mana king gini bro. Mam pro ka na. Dulu. Wak kada no ni ta. Naik clear dulu clear lah. Kau sudah Tetap ko king lawan tu. Kada kita ada kaman lawan king kaman wanu. Kita ada kana. Samsu ase. baik dia kau ngawas tip kau. Ana ngau Dia me. nyarau ah. Dewi rau laga. Panel cenah tu. Ha? Tar na. Slur. Mena ha ka bro panel na mas tlo. Toilet ulah slur. Ini kena panel berkawan. Ngam kena oleh ngau. Dia. Oh iya kan bro. Wah. Ngapor use kam tu dom pro le. Nam pro rare. Nak apa ni desain panel ke perlu ada dia. Mana use normal ni bro. Mesti yin kita. Mana dungam ni Pot na. Puan lemban me custom. Sa Selak mengadu gubim dia ni kedek custom oh. Mban ke? April no tigre, ter kodo adin tiang jere ni. Roy got lar sopan ni. Panel kedang klik yo, kadung yo menang go kedek ho. Upro go ni. Keni besar teni ni lihat ni. Ngapa cak kan? Ngapa cak kan ni bro orang ni teni satu ni ekran ni. Kamu. Pakai kum sikit ni. Tak dulu lah nah. Kata apa tu ni? Kau nuk mana ni? Tik om tak kedau. Tak dulu kalau lihat, bang tak dulu. Ini gua asing deh. Cepat deh. Nomor sempat tenang. YouTube kata TV no. Panel ni jangan. Tu auto ni prime ni tu ni. Ini dah pakar bertok panel. Kamu tu. Macam bola sampai dah gak ada. Tak arti ya. Double takedown. Free Fire India is set. Free Fire India is set. Bem ni nyara. ala na me. Cibon kuat ka la yim yo chu thanos mat de bam. Kan apa pernah biro le. Ah, lihat ada keluar kian ni yo. Debo. Pat kian ni yo. Mana bodoh kendek tu ni. Ngapa sih? Oh, payah garen nak kena rumah. Tene me wa ya me tu hẹn dom. Ni bukan lah yo. Mlai ko. Mlai ko. Kulim lau. Kulim lau. Bro ada liang ah. Lagi ni jom nak tu. Panel ni dia. Em được mà
Yo itu bahaya luar lubang. Yo nggak siap selatan mundur. Belajar nih, Pak. Tinggi kau udah. Belajar lagi ya masalahnya. Tidak, bang lakai cen ada terus stream sekonde. Mana MDOY dulu ada ngane. Sofrik, dah pro no. Mama nam. Sop ada yo no fitring ya. Boy demi planet ini harus. Ya yo lat kace. Yo le. Ini dah harus main try mau. Try. Kita try dulu. Ya dari ini lo try ini sin teman. Mau lakukan try no. Pindah planet udah. Nada menyenangi ini kuat yang tidak nak. Ya kan ya. Siapa mana siapa yang ya? Mungkin mana kerja mungkin ya. Teman. Oh, beri so. So beri. Mas no mas ni. Ini lihat pasti duduk dia saya. Apa ni cepat. Oh. Cepat nak ni. Baru kalau saya itu ni. Mana? Tu keluar melaj juga. Dokumen lagi. Hah? Aha nah. Hei. Kedan. Kedan. Semua yang hendak nak dulu yang mau. Ya, keren ada. Allah siapa lagi? Ampun nak pilih ada belaknya. Cepat lagi dah. Lagi ha. Mun lagi kuli. Sudah. Tao mê man đập game sợ ngào chặt mê thao vô man. Ayo dulu nak lagi ni nak ini tu pasti kan. Itu dong. Lagi dah ni cuma kanan tu. Lagi dulu minyak ni. Wah. Mê đập game ngào chặt mê thao vô man. Dập mà. Chết nè. Nó khóc rất to. Ngau lại xuân đi hạt được gà còn đẻ ra cái gì không này kia. Dah beriten. Trên đã blang. Môi phơi con. Pacu video lek mahamu lek ya ba ma me. Phải đến nhiều ở đi. Tên tên mà ăn một lần ngày ô tên phải. Cái này đang tâm mà nó cấp thiệt luôn. Giờ lắm tầm mình. Chết lên là mình nó. Như nào. Kami rekam mendek ke berum ye tiana le. Ngai dak ngau ngasna oi dak ngau. Oh.
Let's go na. Apa nih orang pedan? Ya orang sempat Glue no. Ya itu mar mana? Glue. Glue. Bọn em cứ nuôi thằng này nó từ đẹp thế mà. Tadi người tu mas men start ke ini. Start kini perali jangan. Đập glue. Start ini men đẹp. Mày piano no. Yo bang nadang yo bang ha. Kia nè. Free Fire India is set in a virtual world and is not. Dia làm nhiều rồi ngô. Bắt em Wing it only when you mean it. Yo dah cepat lihat ha. Bố nàyอยู่บางประเทศ Phải tiền yang pin nak. Tentu na arngut pro kata lihat. Mai arngut nong. Jar wi berubah. Hat det blir ett halvt på det. Ska du få ana men. Mere dinak lên nong bha te dam ye tang nen. Ikutin dangon. Man. Hecet le withai male. Chơi mơ đúng không? Chơi với nó, gar cái tay. Not lol mà. Try cái đó đâu? tìm cái đó Try rồi. Đến đi ông có glue rất chân tuần. Nên là không thiện này tay thì mình làm tay thiện anh như thế. Mà chỉ lặng mê đây. Con bộ mà. đi đến mấy mura chứ Yurak ai mày. Wah yung. lihat snipernya Boleh percenangan này control. Connection tu ya. Plek. Là thật cái này tao tum sạch nó mệt à. ayam yang Rồi đi kia ra. Kamu ang tubichab dia kelas dia. Senyama bicara yang kelas Quran. Thang tu hitar na. Dat gacit thang anggari siapa ang ring ganam. Dat barang ko. Niman tenis temunong kamu temor komanu. Nó nhiều bằng này đấy nhỏ lẹ lẹ kem ấy nào vậy. Mà đi cọp tận đây là gì là ôi chậm nó. Yo bạch am hà còn chết đó mà. Tọm ít chiếc chẳng là tên này cái này. Impaired được. Start cho tu log marshman được tem ngọc den arno đi. Tu log cho cái đây. Kle ya nữa. Yang dia demera pendek dengan demikian lah. Cerah dalam keadaan ada. Bỏ vô ngay nó đen. Một vòng chết đây. Giờ lát con ai sợ con này nữa. Dạ, mát cho mình là
share rồi nó mấy dạ đồ phết làm ho đồ khuyên làm ho thọ sao dính đi Unlimited charge dia lah. Antar lah. Mesin dia berubah dan gitu lah. limit recharge mà phải Nhiều băng tâm ô. Nhiều atau lagi anda kau am penemat sikit gambar tu. Kata lagi kata ini. tem nốt đều kia cuma Oh penemat. Oh. Rap celak kau ni kau ada lagi. Man kau mana celat lalu ni tu tangan wakia na. Tangan biar je. Makalan ke dalam kedan. Baik no. Baik last time belum cak gua lewat benjar yo untuk. Bedet. Yang mana? Ngerti ba? Slow motion atau bhai? Tidak kau. Katanya dia sikit hura kau. oh tu lagu dah bang Lagu. Gitu ada. Tadi yang mana dia lagi kan? Temen macam tu. Oh, dia ni mah. Bukan stem ni, sama stem membang. Kan tu boy tu kendai ni. làm lát nắp cái đèn mà Macam em lah ni. Tang nya kedan yo le kan. Le orang kedan em yo. Quan nyore bo dia là mi kan mi riap ni. Rumah lah. Nah lagi. Sampai lah kau lek kira. Ini kuncinya kan kedan kele. Apa ni orang le ya? Soal Punjab ni. Dia mah. Dia. Mau semua ada di mau orang. Tahu ni mah. sắp đến rồi Tu na chana yo dunga. Ném nè, ngay hồ. tang lá rồi cái mà cầm tu Lại đi start ta. Tu he bi bi tak tem ngo ta ne. Nãy mình mong nga lại bọt nga thật đi bi tu thlas lại ta này à nga. Đi bi tự thân được liệt. Bo miệng vô nga thân. Yang dah mami celok itu arno tidak berang. Free Fire India. Itu mana? Itu ya. Itu mana? teruk vào poi terus I fight. I eat again. teruk bermain tu apa Ini aku nak lagi ya, apa itu? Oleh itu. Ông này tu you job many time. ini hả Itu. cái gì vậy Entah. saya marah rồi Nyawa tra. Dia lagi. Lok ni mana beri dan? Ni bro tu le extra ni ni. Dah ada. Tak menunggu ni nak ni tiap deh. Kenapa kan? Apa? Opero ya, smart ya. Skip termau ini. Opero ya, mereka. Ini punya bro work. Iya. Punya extra. And from now ni.
Itu kan Korean nih. Ini orang setengah. Lihat nih. First doom. Rekod ya. Di betul belum bukan keren loh. Belum bukan kena tuh belum sama bisa sama nah apa taman juga kuda oh oke ya well ini lambang men Ini lampak panas itu dia. First doom. Bullshit lah berkacang hawa. Teo. Mà mày lo ăn nó, nhọ mà. Tidak meyo lah cas yum piyo biboro. Kena hai kare dung boro. nó cái này Tan. Sampai gua sih tersi gua sih. khác ấy gian đây cái chân nó Dia nggak ngeliat ngeliat tak dulu lah dia. đất itu apa namanya Dang mana? itu kan pendek kamu mah penjam kamu tuh jadi slow ha oke merah sekali Aneh. ada kan First doom. Ni hak nak slow sama. Chạy lệ quá. Thế là đào rãi cô sao rồi. Ni lai not ko king dah. đấy Em ye king ada. nguồn Ni dah. Nuôi ghê kinh đại. nhưng mà đấy vì Mario ăn chân gì The Mario wide drop ko suruh. mana udah datang yang oh temen ya ayo Semara phải vô. Vậy này. Betul betul. Oh, tak pernah. Kan ada tunggu kan. Ni pandai lah si apa ni ke Bruno? Terong tung dumur gua ya. Kaset kom FM ni mana orang lah pihak. Nah, por use konten no. Si apa ni Bruno si orang lah set dah. ông mạnh nhìn nó Ah, skip ke dia. Nin nak umi em dah dia. hả Nin nak umi kalau saya kat biar nak. Sok ya. tích phải miếng nữa thì thịt gà Mana use panel Bruno stinya orang. đây mà Kalau Kalau nin nak kat tu cuma umi. Ukuran tukang siang dah dia. các cái keren này Tapi kan tidak begitu meh. Kau ke ni kau. cái thứ đó thích đất keren cái đấy và đập cho mẹ này keren đi rồi mới sẽ bị rồi nhá Gulu nanti về mà con phải gulu. Ada ni muni ni mo. đấy
Cháu này thì đây là có mai dạ này đấy tuấn cái ok. Ai tuat nào lại gua. Ado awat deh. và nó lẹ nó Itu atan sen Kongo yo. Cái đang start name. Dari yang Arab ang. wood nada belang dep taro ngau oh ir body shot Air body shot lam yo mumi fur na. Ngao tu error rate tan merem tan bak aduh. Ini yo Ewan tan. orang tu. Niat sebentar. Để cái ní lệ mình muốn cũng không là oh let out rồi mình cũng cứ custom body ở đó Kan dia mana biasanya ada depan lain mesin. còn cái đệ ông mê cái này thì để mình lao này Saya ini malam ilat mesin ngetem ngau kena. Kemudian set. Ya item ngau ni. yêu thật nào thì yêu đi ai không ai đừng body shot nữa em no body shot Oh, enggak di inspect. Free Fire rồi Share kat sana. Ini enggak. Parang energi lang sa dulu kan eh. paras lo Sources here. lo mah Apa na ito na lihat. Tahu sih dalam bag lagi. Sudah sih kat sana. Kecil lah. Terus ada bilang. Milala bederak mo siya roki. Mo siya do milala bederak. Dona dulu. Mo siya do. Kata dia. Mantap. Zat bro proi Atlet tenaga me. proi go Atlet tenaga me tu. body shot proi ga Atlet tenaga. sedap body shot atau yang sedap ana nampak Dumut kau kangse. ame deh pacat yom ngam te bena tak mudur ga bro tak panel no hanat manda yipak proi ga Lama iri headshot dia. Ini ya bang ono. Ini ratu kena ada. First Doom. Tebakan kan? Ya pendek lah. Ya selalu borek Sources here. beli em thanu bro. Pro sana lagi. Lap keren ya. Ini kena masuk tak kena ya. Kalau itu bukan. Jangan nak ngerti. Ini enggak lah. Jadi oh bang awak tu. Hmm. Kono jadi. First Doom. Panel no. Kono jadi sama tu. Panel no. Ada tim nami. Dunia. Iya lihat akan pro. Arngot dari semen iyo. Oh, te air kira pangal. Keren. Ya Arngot semen. Sebelahnya. Sirup lihat apa itu studio. Nah.
Aduh, orang mai kajar ni. How dah? Nah, hon ada have a body shot nga lah. Have a headshot đi. Giờ ơi vi lại thôi đó. Iya jangan iya. Kena bahana ni kesar ko ambil orang sini. First doom. Ada bilang Ini raja bhai, इसका मतलब नाम करण bro. puan lah. Niat tadi. Mai kejar karya sekawar ruin mah. Bon sekawar kau ni kejar mah. Biar bentuk hal. Coba aja kan. Tak yang ngerti. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Oh, lah, mending ni nak nak kam nak stand. Resources here. Musim. Ay, sedikit ya, kaya habangan. Ada yang melodi. Pakai nang kedan le kwa ampat. Benar. Ni dah chong inspect. Yo mesti no. Dia enggak. Ngaca keluar ya belum. Bahan lembong dah. Mendengar dia itu phone nampak kira. Sana dia. Ada kedai senam kata wad kok stream ke phone. Spak ngoy. Arung semen on tidak orang. Ini apa? Ya, ini mental. Ana. Nah, tapi besar okna me keden. Wallahi khasnya nak keluar ni nak ni. Nak lah. Ketan nak dah semua. Ya live-nya berapa? Yang peran yang kena ada. Ni tem mau tu nak ni. Nak tu. Ada orang masyarakat kan? Semua saya pikirnya loh. Anak tengok siapa ya. Resources here. Udah sih. Mana poin kuliah bu hakatnya. Kamu body shot tidak? Guru kendaraan rasa glue kan enggak. Kamu suka rasa kendaraan rasa glue depan orang tengah glue. Surah pun yang Sensai apa kau? Loh, bit eagles lagi apa? Pano mas. Lu ye kan ada dah. Rasa glue merkedek ini lain apa? Lolo. Lolo. On deh. On nah. Iya First doom. Ya memang. harga ya. Nah.
lang. Shit nih ke bro na dia. Ini tidak Arnold mah. Resources here. Weapon in hand. Arnold dah bro kat wan ya bau. Hah? Ya bau mau kat wan. Arnold. Saya namun dia pulih na Arnold. Ini kan dia. Tapi rumah pai kita Arnold liom lagi hok king ah. Ini ngaku. Ta pakai ya. Dia lagi nak ngaku nama itu si itu wilok ah. Iya sih ya. Dekil ya usulan. Banyak sih ya. Ya ngasih menang iya dia. Kita apa kan dia? Ekor pun enggak dia. Klik nasi. Ya oh. Kamu tak kira kamu ni. Itu barco kada. Memang penting ah. Pro mana yo video itu barco ni lah no. Maman amfdan. Cái này ngoài jilet này nè. Này thao mà. Bukan tim ini ang lupa na. Aku kan taan harum. Tem na may namay. Start. Nah, anang. Ay, bir ma. Ano? Yang bakas. Apa naman aneh. Cek dia.